Siapa yang pimpin? Man. Pimpin. Shoot. Three points. Dua-dua pun melaksak dua. Dua-dua. Rai. Rai. Beri. Rai. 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 Bawi lang tu. Bayan. Balik, balik, balik. Mabungi kay tubala ka. Wow, wow. Hey, wow, basta sumulo, 13, 12, 11, 10. Go, Budi! Shooting gun! Shoot! Shoot! Hey! One minute and 17.
Ano? 1 minute 15 seconds. Thank you.